Nampaknya tak suka nak berbahas sama ya. Okay. Kecuali ahli parlimen GST lah. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri, saya ingin hanya berbahas beberapa perkara, iaitu pertamanya menyentuh tentang SPR. Tan Sri, kerana dalam SPR ini peruntukan diminta agak tinggi Tan Sri, iaitu peruntukan tambahan sebanyak 60 juta lebih kurang. Sedangkan Tan Sri, kita tahu bahawa peruntukan mengenai Peraya Sarawak telah pun di peruntukan pada SPR telah pun ditetapkan, iaitu sebanyak 73 juta 73.8 million Tan Sri, dalam dalam pelanjawan. Tiba-tiba minta lagi 60 million. Saya rasa ini satu perkara yang agak aneh Tan Sri, sebab SPR ini sudah tentu dah mempunyai pengalaman-pengalaman dalam mengendalikan pilihan raya, dan sudah tentu dia dapat menjangkakan apakah kos yang sepatutnya dibelanjakan. Tiba-tiba dah minta 73.8 juta dah luluskan, minta lagi 60 juta. Saya rasa kalau setakat minta RM60 tak apalah, 60 juta tuan-tuan. Saya rasa ini satu jumlah yang begitu tinggi, dan saya minta supaya kalau boleh menteri memberikan justifikasi apakah jumlah 60 juta itu satu jumlah yang wajar diluluskan oleh parlimen ini. Mengenai SPR Tan Sri, saya juga ingin menyatakan bahawa kalau kita lihat dalam perlembagaan, khususnya dalam perkara 113, adalah jelas bahawa SPR ini dalam melantik, dalam yang Tuan Agong dalam melantik anggota dia, mesti istilahnya lah, mesti mendapat kepercayaan awam. Ini dapat apa ni, public confidence lah. Jadi Tan Sri, saya ingin nyatakan di sini, adakah kita secara jujur lah, khususnya pihak kerajaan, percaya bahawa SPR ini betul-betul telah mendapat kepercayaan awam? Saya rasa dalam negara kita ini, SPR ini satu antara institusi dalam negara kita ini yang memang sukar untuk mendapat kepercayaan awam. Walaupun mereka telah bertukar beberapa orang pengurusi, tapi persepsinya adalah SPR ini dilihat tidak begitu independen. Sebab itu tak peliklah kalau bekas fungsi SPR pun masuk PBB, masuk Parti Bersatu. Ini orang nombor satu ni. Kalau dia rasa pilihan raya ni adil, saya rasa dia mesti jadi, mungkin jadi apa ni, masuk UMNO ataupun jadi mungkin akan apa ni, terus mempertahankan SPR. Tetapi nampak dia pun rasa Tun Mahathir lagi betul daripada sekarang ni. Sebab tu dia masuk PBB. Dan saya ingin Tan Sri juga menambah satu perkara lagi. Kalau ia perlembagaan, saya ingin mencadangkan kalau boleh menteri mungkin boleh memikirkan, adakah wajar kita terus meneruskan satu peruntukan dalam perlembagaan yang mengatakan satu-satu cara untuk mempertikaikan keputusan pilihan raya inilah melalui petisyen pilihan raya. Tan Sri, saya katakan begini Tan Sri, sebab saya ada pengalaman. Saya banyak mengendalikan KKP petisyen pilihan raya. Tan Sri, ada dua kes yang berlaku dalam negara kita ini yang sebenarnya menunjukkan bahawa kita perlu sangat mengkaji undang-undang ini. Sebab apa Tan Sri? Dalam kes yang saya sebut, iaitu kes pilihan raya melibatkan Parlimen Pasir Putih sebelum ini, dan juga Parlimen Dun Sanglang. Apa yang berlaku di Pasir Putih Tan Sri ialah calon BN telah menang, tapi telah SPR telah isyarkan calon PAS yang menang. Jadi dalam kes itu Tan Sri, petition telah difailkan. Tapi bila difailkan, saya amat menyokonglah juga menghormatilah peguam PAS ketika itu, kerana dia telah, kata orang dengan izin Tan Sri, considered kesilapan itu, dan kes telah diselesaikan secara baik, dan akhirnya calon BN diisyarkan menang. Apabila berlaku dalam pilihan raya Dun Sanglang, mungkin Arau dia tahu, kes itu juga Tan Sri melibatkan kesilapan daripada pihak SPR yang telah mengumumkan calon PAS yang menang sebagai calon yang kalah, kerana kesilapan dari segi pengiraan.
Saya Tan Sri, saya terpaksa isyarkan kepentingan saya sebab saya sebagai peguam kepada calon PAS ketika itu yang sekarang jadi Mursyidul Am PAS, Ustaz Yassin. Dalam kes Tan Sri, saya sebelum keputusan itu diluluskan ataupun dimasukkan dalam gazet, saya telah membuat permohonan di Mahkamah Tinggi untuk minta supaya SPR betulkan. There's no need untuk kita pergi petisyen pilihan raya. Sebab Tan Sri, undang-undang pilihan raya telah dipinda setelah berlaku kes Bukit Bintang. Mahkamah tidak boleh mengisytiharkan calon untuk memenangkan calon tanpa pilihan raya. Jadi saya rasa kalau sekiranya dalam kes SPR telah membuat kesilapan, tiba-tiba kita pakai petisyen pilihan raya, ada pilihan raya semula, ini menunjukkan satu ketidakadilan. Maka saya telah membuat satu permohonan dan saya telah melihat kes-kes di India yang lebih kurang undang-undang yang sama macam kita telah mengatakan bahawa SPR dia sebagai badan yang bertanggungjawab untuk mengendalikan pilihan raya boleh dalam kes-kes tertentu betulkan maklumat dalam gazet. Itu saja. Saya telah memohon permohonan untuk betulkan sebab keputusan belum digazetkan. Saya minta betulkan je. Tapi Tan Sri, pihak kerajaan menentang. Akhirnya kita terpaksa file petisyen pilihan raya. Bila kita file petisyen pilihan raya Tan Sri, kita menang. Tapi mahkamah telah isyarkan pilihan raya itu tak sah dan diadakan pilihan raya semula. Saya kata ini tak adil. Sebab apa? Kesilapan bukan daripada calon, daripada SPR. Dan kebetulan Tan Sri ada rayuan, undang-undang telah dipindah, kita boleh merayu. Kita telah merayu ke Mahkamah Persekutuan. Saya juga telah buat kes itu. Di Mahkamah Persekutuan, Alhamdulillah telah membuat keputusan memenangkan calon PAS tanpa pilihan raya. Tan Sri, saya terpaksa gunakan hujah semayang Tan Sri untuk supaya nak meyakinkan mahkamah. Saya kata, kalau kita semayang maghrib, saya nak beri contoh Tan Sri, kita semayang maghrib, kita tersilap. Kalau tak batal semayang itu, tak perlulah semayang semula. Kalau kita silap, kita mungkin boleh buat sujud sahwi dan sebagainya. Tapi dalam kes, saya kata dalam kes ini, bukan berlakunya pilihan raya yang void, pilihan raya sah. Cumanya tersilap. Maka saya minta supaya ketika itu Ketua Hakim Negara mengatakan tak perlu pilihan raya. Akhirnya kita telah dapat mengekalkan, maksudnya PAS lah mengekalkan kursi Dun Sang Lang tanpa pilihan raya. Jadi Tan Sri, saya mengharapkan ada satu perubahan dalam kes-kes yang berlaku kesilapan seperti ini. Saya harap selepas ini tak perlulah pergi petisyen pilihan raya Tan Sri. Petisyen pilihan raya ni Tan Sri, kadang-kadang kita filekan kes pun nak dapat bicara bukan senang Tan Sri. Bagi kita yang buat sebagai peguam ini, dapat bicara pun dah satu kemenangan. Sebab kita tahu banyak bantahan-bantahan yang dibuka dan bersifat teknikal dan selalunya hakim-hakim bermentaliti bahawa kalau bantahan dibenarkan dan akhirnya petisyen tolak tanpa bicara. Saya pernah buat kes di Kelantan Tan Sri, walaupun mahkamah benarkan kes yang melibatkan pemberian wang daripada Pekan sendiri. Tapi bila kita pergi bicara, saksi hilang. Semua saksi tak ada. Saksi semua telah quote unquote dicolek bawa ke Kuala Lumpur. Akhirnya tak ada saksi. Jadi ini menunjukkan Tan Sri, nak buat petisyen ni bukan perkara yang mudah. Jadi dalam kes-kes yang melibatkan kesilapan daripada pihak SPR, saya harap tak perlulah kita sampai ke peringkat file petition. Maknanya kita mesti dengan izin relax the procedure itu supaya kita boleh dalam kes tentu ini kita mungkin SPR boleh hanya membetulkan dia maklumat dalam gazet dan sebagainya. Jadi Tan Sri, saya tak payah terakhir Tan Sri tentang guru tadi. Saya bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh sahabat saya daripada Pokok Sena bahawa menteri tak perlulah nak ugut kerajaan ini. Bagi saya, kalau pegawai kerajaan ini dia tak setuju dan bersuara membangkang, sepatutnya kerajaan patut bukan marah mereka, sebaliknya kerajaan mestilah dengar apa yang mereka cakap. Sebenarnya mana-mana orang yang kalau bersedia mendengar orang bangkang, ini satu perkara yang baik. Kenapa di Malaysia ni bila dengar orang bangkang ni kita terus nak hukum mereka? Dan hari ini saya baca dalam Malaysia Kini dilaporkan dah ada dah beberapa orang guru telah diberikan surat punya sebab untuk diambil tindakan tertib. Ini bagi saya perkara yang tak perlu diadakan. Saya rasa
dah sampai masanya lah kita harus bersikap toleran terhadap kerajaan ini. Kalau sekiranya mereka ada tak puas hati dan bersuara ke, kita engage dengan mereka, kita berbincang dengan mereka. Tan Sri, walaupun mereka mungkin bersuara mengkritik kerajaan, tak semestinya mereka automatiknya akan terus sokong pembangkang. Mungkin mereka merasakan kalau mereka dah suarakan dari peringkat dalaman, tak ada apa tindakan, mereka rasa cara terbaik ialah mereka buat kenyataan akhbar. Bukan dengan suka hati, tapi dengan tujuan yang mulia. Sebab jadi jangan... Ya. Sekejang. Nama orang kata apa? Oh, sekejang. Silakan, okay. Ya. Boleh, ya? Boleh, Tansi. Tansi, minta izin. Tansi, sekejang bangun. Sure. Terima kasih, Tansi. Saya nak minta pandangan daripada Sepang. Tadi berkenaan dengan guru ni, saya lihat sebenarnya mungkin kenyataan menteri tadi itu dikeluarkan setelah melihat beberapa kenyataan dalam media sosial. Saya yakin kalau guru-guru ni menggunakan saluran yang betul untuk menyampaikan permasalahan, tidak puas hati dan sebagainya, saya ingat pihak kementerian boleh terima. Cuma apa pandangan daripada Sepang tentang isu ini? Adakah guru-guru yang tidak puas hati dan sebagainya tak perlulah gunakan media sosial? Kutuk kerajaan ataupun kutuk kementerian, bantai menteri dan sebagainya. Jadi kalau isu-isu macam ni, saya ingat sepatutnya kita ada saluran yang betul, gunakan saluran yang betul. Jadi perkara ini mungkin tak akan timbul. Apa pandangan daripada Sepang? Indra Mahkota sikit boleh tak? Boleh tadi? Ada Indra Mahkota? Tuan-tuan, terima kasih tuan-tuan. Terima kasih. Saya nak, apa ni, kalau boleh lah tuan-tuan, saya nak dengan izin tuan-tuan. Ini bila cakap pasal guru, pasal pegawai kerajaan ini, saya rasa apa ni, pegawai-pegawai kerajaan dan guru-guru telah lupa bahawa kedudukan mereka sebenarnya adalah kedudukan yang genting dan penting di dalam pembangunan negara kita. Dan saya setuju sangat dengan pandangan supaya jangan kita ugut sama ada guru ataupun pegawai. Tuan Ketua boleh, dengan izin Tuan Ketua, saya nak baca apa yang disebut oleh Perdana Menteri kita yang kedua, iaitu Tun Razak, pada tahun 1967. Ditujukan kepada semua pegawai-pegawai kerajaan. Dengan izin Tuan Ketua, dia kata, "As civil servants, I hope you will stand up to us as politicians." Dia bukan kata, jaga, you cakap I ugut you. No. Dia kata, "As civil servants, I hope you will stand up to us as politicians and not allow yourself to be dominated by us. Because in a true democracy, the civil servants has a duty to perform, to place fairly and squarely facts before the politicians based on balanced, unbiased judgment, which the politicians can either take it or leave it, as is so vicious. After all," ini saya nak ulang, "after all, civil servants are pensionable. You have nothing to lose. The future of our country," saya ulang, "the future of our country's democratic way of life is dependent on you." Jadi saya nak ngajaklah nak pandangan apa ni, Yang Muhammad, apa kata Yang Muhammad kalau kita sekarang ni kita sedarkan balik pegawai-pegawai kerajaan, stand up, speak, and apa ni, stand up to be seen, dengan izin, supaya mereka juga menjadi satu elemen yang penting di dalam menjaga ketirisan, keborosan dan apa ni, rasuah. Jangan mereka terlibat dengan rasuah, mereka patut memainkan peranan menjaga, memelihara kantor kewangan kerajaan negara kita. Terima kasih. Terima kasih kepada dua sahabat saya, iaitu daripada Indra Mahkota dan juga Sekijang. Saya jawab dulu yang Indra Mahkota. Saya bersetuju dengan apa dikatakan oleh Indra Mahkota tadi, dan saya ingin menambah bahawa kalau ditakdirkan kita mentah di peringkat persekutuan, kita mengalu-alukan kerajaan ini bercakap kalau sekiranya benda tak benar. Kalau ada benda kerajaan yang buat tak benar, bercakap, jangan takut. Jangan jadi macam kerajaan sekarang ni, nampak BN buat takut, buat BN buat benda tak betul pun kita jadi penganggur saja. Kita harus memuji kepada kerajaan yang berani bercakap ini, dan kita tak harus menghukum mereka. Sebagai peguam, saya sanggup membela mereka sebab saya rasa ini adalah satu perkara yang tak patutnya berlaku. Dan saya rasa saya tentang Sekijang ini, saya rasa tak Sekijang, saya setuju secara prinsipnya kita mesti ikut saluran. Tapi saya rasa kerajaan ini, mereka telah ikut saluran tapi tak dengar. Kalau berhadapan dengan orang bekak badak ni, Sekijang, susah.
kalau orang yang tak pekat badak tak apalah. Kalau yang pekat badak ni, kita cakap apa pun tak dengar. Sekejap eh, saya nak habiskan sekejap eh. Jadi apa ni Tan Sri, sebab ni terus nak terus menggulung kali tadi. Bagi saya, pegawai kerajaan ini bila mereka menggunakan saluran media sosial ini kerana mereka dah rasa ini dah tak ada jalan lain. Mereka terpaksa buat sesuatu untuk didengar, to be heard. Jadi sebab saya rasa kalau kerajaan tengok sebab tu bila contohnya bila mereka cakap di apa ni di media sosial, terus kerajaan bagi kenyataan, respon. Nak ambil tindakan. Bermakna kerajaan boleh respon. Tapi sebelum ini tak respon. Jadi itulah sekejang. Jangan anggap mereka ni dah tak nak guna saluran betul. Mereka dah guna, saya percaya. Tapi saya setujulah pada prinsipnya kita mesti ikut saluran. Tapi kalau dah sampai peringkat tertentu, kita terpaksa buat sesuatu benda supaya suara kita didengar. Sekejang. Macam sekejang lah. Sekejang mungkin jangan jadi Pak Angguk dan sekejang. Dah sampai masa sekejang dah banyak kali cakap suara dalam mesyuarat UMNO sekejang. Tak berubah juga UMNO ni. Berubah, keluar, masuk sekejang pangkatan. Sekejang tak ada masalah dah. Jangan masuk pangkatan. Jangan duduk UMNO lagi. Dah pernah bercakap pun orang UMNO sekejang tak dengar juga. Sekejang. Sepang. Masa sepang. Okey, masa dah habis sekejang. Kalau tak, kita boleh cakap banyak lagi. Jadi akhirnya Tan Sri, saya meminta, saya haraplah segala perbelanjaan panjang tambahan ini Tan Sri, kalau boleh, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Pak Sena. Walaupun saya dalam masa sama saya juga ada nak sikit lah katakan, memang ada masa-masanya kita perlu jugalah apa ni belanja dulu baru kita minta. Sebab apa? Benda yang kata orang unforeseeable. Tapi secara prinsipnya saya setuju bahawa kalau kita nak belanja, patutnya kita mesti bajet betul-betul. Terima kasih Tan Sri membenarkan.